老婆，不要噔噔噔噔噔了，我多懂啊！哎呀，老婆，老婆，Hafiz, bapa nak cakap satu rahsia dengan Hafiz. Rahsia? Rahsia apa? Password. Loh po, tak ada password lah. Mak ni. Hafiz. Atuk ada ajar ayah silat. Kalau Hafiz nak belajar, Hafiz nak kena patient and tak boleh marah-marah. Hafiz boleh? Okey. Tengok betul-betul eh. Walaupun bahawa ayah, ini silap apa ayah macam gini? Hari-hari macam gini sama je. Tak ada yang baru ke ayah? Bosanlah ayah. Kan ayah dah cakap, Hafiz nak kena patient. Tak boleh marah-marah. Patient, patient. Penatlah ayah. Yelah, yelah. Ayah beritahu. Tapi Hafiz nak kena janji eh. Tak boleh marah-marah eh. Faham? Yelah, yelah. Hafiz janji, okey? Hafiz, Hafiz. Nah, ambil ni. Ini untuk apa ni? Raya dah nak sampai. Catlah rumah dengan ni. Cat rumah dengan ni? Ayah ni pandai eh. Hafiz, Hafiz. Walau weh, lopo. Kau dah kenapa dari tadi selfie-selfie je? Abang, abang tak tahu ke? I tengah join ni Sengkora Happy Pola Wow Selfie Challenge. Woohoo! Abang, kalau menang, dapat Samsung Galaxy S6 Edge.